Encik Amirul Shah bin Ibrahim, wartawan NTV7. Dan Tuan Haji Masrun bin Haji Kapil, Ketua Kampung Merekap Pengerusi JKKK, Kampung Selayang Indah. Tuan Sabariah binti Ahmad Kamaluddin, Ketua Biro Agama Perkab Gombak. Puan Salasiah binti Harun, AJK Blok F Perumahan IPD Gombak. Encik Zulfazli bin Rafiq dari Bagai Integriti dan Patuh Standard. Thank you.